Meski hanya berkeluasan 0.6 hektar, Miracle Garden atau Laman Floricultur mampu menempatkan 60,000 koleksi bungaan sempena Pameran Pertanian Hortikultur dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2018. Malah di Miracle Garden itu turut menggunakan teknologi tanpa tanah seperti vertigasi, Nutripot dan Hygropot. Ikuti laporan Farhana Azwani Ismail. Garden merupakan hasil kreativiti dan inovasi warga Jabatan Pertanian yang menghasilkan taman itu dalam tempoh 2 bulan. Antara bunga yang terdapat di Miracle Garden ialah Angelonia, Anthurium, Rose, Sambung Nyawa Merah dan Kesidang. Antara banyak-banyak bunga yang ada di Miracle Garden ini, bunga limpah dan juga rumah hobbit antara tarikan utama di Miracle Garden ini. Selain bunga limpah dan rumah hobbit, pengunjung juga boleh berkunjung ke Flower Island, Flora Export Garden dan Taman Orkid. Menurut Ketua Pengarah Pertanian, Datuk Jamal Harizan Yang Razali, Miracle Garden turut menggabungkan pelbagai jenis sayuran, ulaman, herba dan buah-buahan. Kita boleh jumpa kobis tanah rendah, kita boleh jumpa cekor manis, kita boleh jumpa daun kaduk di sini. Ya, gabungan-gabungan ini sebenarnya adalah berunsur untuk pertanian bandar sebenarnya. Kita nak mempamerkan kepada masyarakat taman bandar, masyarakat bandar bahawa walaupun kawasan rumahnya sempit, dia masih boleh mampu untuk mengeluarkan makanan sendiri. Teknologi Unmanned Aerial Vehicle UAV digunakan bagi memudah kerja pemetaan atau mapping keadaan semasa dari segi pertumbuhan, penyakit dan hasil. UAV jenis multirotor digunakan untuk menyebur plan booster kepada tanaman. Saya memang saya minat. Saya daripada umur 18 tahun saya memang dah minat bunga lagi dulu. Pertanian ni memang saya suka. Pasal saya ada buat produk dalam pertanian ni. Mereka diku sangat cantik, kreatif, banyak tempat boleh ambil gambar. Lepas tu banyak sangat bunga and bunga yang dijual pun murah-murah. Berpatutan harga dia. Bunga dia ada yang bunga gantung, ada bunga tanam atas tanah. Jadi ada bunga petunia, macam-macam jenis bunga yang kita dapat tengok lah. Ada yang pokok berbunga pun, pokok yang tak berbunga pun dia punya daun pun ada yang daun berwarna macam pokok puding pun macam-macam color. Jadi memang cantik lah. MAHA 2018 berlangsung selama 11 hari bermula 22 November lalu sehingga 2 Disember ini.